Makanan Hamzah tu bukan kaleng-kaleng, terkejut tengok. Itu antara komen netizen melihat video Balu Abang Boceh, Hidayah membawa anaknya Sheikh Uthman Hamzah makan di restoran. Melihat rupa Hamzah terkini, makin serupa dengan wajah arwah Abang. Setelah 2 tahun arwah Sheikh Umar Mokhtar Sheikh Muhammad Rizwan atau lebih dikenali sebagai Abang Boceh dijemput ilahi, ramai yang masih lagi mengingatinya. Lagi sedih apabila mengenangkan isteri dan anak arwah. Meninjau entri terbaru di akaun Instagram Hidayah Hamzah, telah dikongsikan gambar dan video ketika Hidayah, Hamzah dan ahli keluarga yang lain sedang menjamu selera di Zamzam Arabic Restaurant Section 9 Shah Alam. Berselera sungguh Hamzah makan disuap oleh ibunya ini. Di dalam pinggan Hamzah pula diletakkannya permainan dinosaurnya. Alahai Hamzah, suka betul dengan permainan haiwan. Nasiblah tak boleh dimakan permainan tu Hamzah ya, hihi. Hamzah makan dinosaur ke tu haha, handsome boy Hamzah. Sebijik muka dan badan macam abam. Enjoy your holiday dengan ibu ya. Petik 2. Terkejut tengok, ingatkan makanan tu bentuk dinosaur rupanya mainan haha. Sampai ke restoran Hamzah hidang dalam pinggan ye haha. Petik 2. Amboi Hamzah, dah besar nampak handsome. Sedap betul lauk dia kat Dayah, special betul haha. Tak ada jual dekat kedai menu tu Hamzah. Petik 2. Ingat menu baru tadi, rupanya dinosaur Hamzah siap atas pinggan lagi. Geram tengok Hamzah, comel sangat-sangat. Petik 2. Terkejut tengok makanan Hamzah, 2-3 kali besarkan gambarnya, nasib baik hiasan je haha. Dia pun kenyang makan dinosaur, banyak ekor pula tu haha. Petik 2.